Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Salam sejahtera. Touch a how. Wanakam. Saudara Pengerusi Tetap, Saudara Presiden Pimpinan yang beramanah yang baru saja dilantik. Seterusnya, saudara-saudari perwakilan dan anggota parti daripada seluruh negara. Terima kasih kepada perwakilan-perwakilan yang datang dari jauh. Ini kali pertama kita berkumpul kembali selepas 2 tahun COVID dan kongres yang terakhir adalah kongres kongres semasa kita berada dalam kerajaan. Sejak kongres yang terakhir kita berkumpul banyak perkara yang telah berlaku kita telah mengalami kekalahan demi kekalahan sebab itu saya ingin mulakan dengan mengucapkan terima kasih dan tahniah kepada keadilan yang menonton di luar yang hadir pada hari ini kerana saudara-saudari tidak pernah meninggalkan parti ini walau mana macam mana pun kita berada di bawah Walaupun kita dikhianati, walaupun kita tidak mendapat tempat di hati rakyat, walaupun kita dikritik, yang saya nampak pada hari ini adalah anggota-anggota parti yang datang dengan semangat yang lebih kuat berbanding dengan semasa kita jadi kerajaan. Sahabat -sahabat. Saya juga ingin mengucapkan tahniah dan terima kasih kepada mereka yang diberi amanah untuk menjadi pimpinan bagi sesi akan datang. Saya mengingatkan diri saya dan saudara-saudari bahawa kita berada dalam saf kepimpinan pada masa parti berada di tempat yang antara paling corot dalam sejarah kita. Ia datang dengan tanggungjawab yang berat dan saudara-saudari akan sentiasa diawasi dan dipantau dan dikritik oleh bukan sahaja anggota parti tetapi rakyat di luar. Ini kali pertama barisan pimpinan kita tidak melibatkan pimpinan-pimpinan daripada kaum India dan juga pimpinan daripada Sabah dan Sarawak um besar kemungkinan juga kerana ini kali pertama kita kembali kepada perwakilan. Jadi bila perwakilan caranya lain, pandangannya lain. Tapi insya-Allah saudara-saudari saya pasti saudara presiden dan barisan kepimpinan akan memastikan bahawa barisan yang lengkap nanti akan menggarap segala kekuatan kita daripada semua kumpulan yang selama ini membina parti kita. Resam kehidupan dalam setiap masalah, dalam setiap kekecewaan akan ada hikmah. Memang betul kita berkumpul pada hari ini dalam suasana yang berbeza berbanding dengan kali terakhir kita berkumpul. Dulu kita ada menteri, kita ada macam-macam Kali ini kita berhadapan dengan pilihan raya umum yang ramai di luar sana merasakan kita akan kalah. Tapi resam kehidupan juga ialah dalam setiap kekecewaan yang ada hikmah itu perlu kita hayati. Sebab itu saya nak ajak saudara-saudari kita bermula dengan mengingati kenapa niat kita bersama-sama dalam parti ini baik mereka yang bermula 98 99 2004 2008 2014 2018 saya tak tahu orang lain yang menyertai parti macam saudara sekaysa Agong sebut tadi saya tidak ada alasan untuk menyertai parti ini atau terlibat dengan politik kerana saya berada di luar negara saya dah bekerja di London pada ketika itu cuma selepas apa yang berlaku sebagai seorang rakyat yang faham ada benda yang betul ada benda yang tak betul sama seperti sebahagian besar daripada saudara-saudari dan anggota kita di seluruh negara niat sebahagian besar daripada kita menyertai parti ini bukan jawatan bukan kuasa bukan habuan saudara-saudari Niat kita ialah untuk menyumbang kepada rakyat kerana kita yakin rakyat negara ini, adik kakak kita berhak mendapat yang lebih baik daripada kerajaan kita. Kita terpanggil kalau ada dalam masyarakat kita orang yang ditekan, kalau nampak ketidakadilan yang terlalu terang, kalau orang lain tak nak buat sedari-sedari, Keadilan akan berada di depan kerana kita perlu bela orang macam ini. Sebab itu, selepas kita hampir 23 tahun menjadi parti, niat kita melawan AMNO bukan untuk kita jadi kerajaan. Niat kita melawan AMNO kerana AMNO itu adalah lambang dan punca segala kerosakan dan kemasalahan yang ada dalam negara kita. Alhamdulillah kita telah berjaya menumbangkan UMNO. Najib boleh sembang kencang. Dia kalah dengan kita, saudara-saudari. Dia lupa. Sebab itu kita telah berjaya menumbangkan UMNO atas niat itu. Dan rakyat di luar tahu jasa kita dan berterima kasih kepada kita. Dan menyelesaikan masalah Bukan sahaja sekarang ini soal berucap dan memberikan idea semata-mata. Dia mesti dizahirkan dan diterjemahkan dari segi kecekapan kita, ketangkasan kita, kepintaran kita. Dan bagaimana kita membuktikan di bawah kalau kita kata Menteri UMNO semua tak cerdik, sudah tentu kita mesti lebih cerdik daripada orang yang kita kata tak cerdik. Saya sedar. Sebab kita berdepan dengan generasi yang sangat berbeza dengan generasi yang kita pernah masuk pilihan raya sebelum ini. Ini bukan generasi saya, generasi 20 tahun lepas yang cepat emosi dan sanggup tinggal semua turun jalan raya, masuk lokap, kena pukul. Ini bukan generasi itu lagi, saya sedari. Ini bukan generasi bersih. 60% daripada pengundi kita kalau pilihan raya dipanggil dalam 3 4 bulan daripada sekarang 60% umurnya 35 tahun ke bawah. Mereka tak tahu bersih, mereka tak tahu 98, mereka tak tahu 2008. Kebangkitan dan kesedaran politik mereka ialah 2018. Jadi mereka tidak melihat keadilan Pakatan Harapan sebagai parti yang teraniaya, parti yang bawa suara rakyat daripada jalan raya, mereka tak peduli semua itu. Mereka tahu kamu dulu kerajaan, apa kamu buat dan apa yang akan kamu buat. Kita juga berdepan dengan masalah negara yang sangat berbeza daripada yang pernah dialami sebelum ini. Kita mahu jadi kerajaan, tapi kita jangan lupa bahawa kalaupun kita jadi kerajaan selepas ini kita berhadapan dengan masalah dan kesukaran yang tidak pernah dihadapi oleh mana-mana kerajaan sebelum kita. Mana-mana kerajaan selepas ini terpaksa berdepan dengan masalah yang besar dalam keadaan ruang kewangan negara yang begitu sempit. Kita sudah berada di penghujung kitaran ekonomi yang selama ini kebergantungan kepada kelapa sawit, kepada petroleum, kepada perkilangan. Semua ini sudah berada di akhir kitaran sedara-sedara. Tidak ada lagi industri ataupun lubuk yang boleh menyelamatkan kita 10-15 tahun daripada sekarang. Industri ekonomi tak baik, wang tidak ada. Kemudian kita juga akan mewarisi masalah-masalah kerajaan Perdana Menteri sebelum ini yang menyamakan perkembangan ekonomi dan kesejahteraan itu dengan projek-projek mega negara. Zaman Datuk Seri Presiden dulu pun masalah itu berdepan dengan Tuan Mahathir. Sekarang pun kita berdepan dengan peninggalan daripada Najib. Projek-projek infrastruktur yang besar, caranya sama. Projek mahal, feasibility study tak tentu ke mana tapi dibiayai oleh hutang daripada negara-negara luar terutamanya China. Beban hutang ini akan diwariskan kepada generasi akan datang 10, 15, 20, 30 tahun daripada sekarang. Ini bukan masalah yang unik pada kita. Ini masalah yang dihadapi oleh banyak negara di dunia sekarang. Sudah tentu sekarang semua orang faham apa yang berlaku di Sri Lanka. Saya sebut perkara ini sebelum pun dia berlaku. Sebab saya selalu tengok YouTube Sri Lanka. Puncanya ialah kerana ada kerajaan yang meminjam wang yang terlampau banyak daripada terutamanya negara China untuk membina infrastruktur-infrastruktur yang sebenarnya tidak diperlukan oleh rakyat pun. Kalau tengok berita-berita Sri Lanka yang awal sekali dia tunjuk ialah lebuh raya-lebuh raya baru yang besar tapi kereta tak ada. Sebab rakyat dan negara tu tak boleh beli minyak pun. Tapi dia rasa ini pembangunan, ini wang besar, masuk poket dia sedikit, dan sedari-sedari tahu sekarang apa yang berlaku di Sri Lanka Kalau orang tua macam kita tak ada makanan tak apa Tapi bila bayi sendiri tak ada susu Kerana tak boleh negara tak ada wang untuk beli susu pun Semua ini diketahui oleh seluruh dunia sekarang InsyaAllah kita tak akan sampai ke peringkat itu Tapi kita juga jangan lupa bahawa tanda-tanda itu ada. Kita berdepan dengan generasi muda yang hampir semuanya lebih layak daripada kita, lebih cerdik daripada kita, ijazah lagi bagus daripada kita. Tapi kebanyakan mereka gajinya dan hidupnya lebih susah daripada kita masa kita mula-mula berada di umur mereka. Mereka dibebankan dengan hutang pendidikan yang mereka terpaksa tanggung 20 tahun daripada sekarang. Masuk universiti, kerajaan suruh pergi ambil pendidikan tinggi, dia pun pergi nak ambil pendidikan tinggi, ibu bapa pun semua ambil lah pinjaman, PTPTN tak PTPTN. Keluar jadi jurutera. Lebih baik jadi grab food driver, rider daripada jurutera. Eh, janganlah tepuk, sedih. Soal anak-anak muda sekarang ini tersepit itu satu hal. Tapi kalau kita jadi kerajaan saya sedari, kita berdepan dengan satu generasi muda yang mereka membesar dengan hilang keyakinan terhadap pendidikan dan ilmu. Kalau kita keluar universiti, hidup susah. Terpaksa bekerja 12 jam sehari. Bila kita berkahwin, ada anak, kita akan beritahu kepada anak-anak kita tak payahlah belajar susah-susah payah. Kamu tak payah pergi universiti. Baik kamu jadi driver, jadi rider, kamu buat kerja. 10, 15, 20 tahun daripada sekarang kita berdepan dengan generasi yang sekarang ini kalau kita tidak bela mereka akan ingat dan perturunkan kekecewaan itu kepada anak-anak mereka. Saya dari kita juga berdepan dengan golongan-golongan tua yang pencen tetapi tidak cukup dengan simpanan. Dalam dewan ni berapa banyak ni? Saya Usain Ali terus tunduk. Kita berdepan dengan orang-orang warga emas yang simpanan KWSP 10,000 ribu pun tak ada. Beban pencen kerajaan sekarang sudah menjadi terlalu besar. Akan sampai satu masa negara kita tidak mampu membayar pensyen. Pada masa yang sama, orang hidup lebih lama. Jangka hayat lebih lama. Sekarang 72. Kalau tengok Tuan Mahathir dah 95. Eh, hey, 97 dah? Ya Allah, ya jadi kita berdepan dengan golongan muda yang terkesamping. Kita berdepan dengan golongan tua yang langsung tidak ada sebarang jaringan sosial untuk mereka jadi hidup tua. Mereka melabur untuk hantar anak masuk universiti supaya boleh hidup senang macam generasi terdahulu. Mereka tak dapat, mereka terpaksa tanggung sendiri. Sebab itu saudara-saudari Cabaran kita sekarang bukan lagi semata-mata untuk membuktikan bahawa amno itu buruk. Orang tahu amno itu buruk secara Cabaran kita ialah bagaimana kita mencari penyelesaian, membuka minda, memberi wawasan kepada generasi ini bahawa kita parti masa depan yang ada hala tujuan, ada jawapan kita mampu mengubah masa depan mereka yang kalau kekal di tangan kerajaan sekarang hancur punah ranah saudara-saudari. Sebab itu sahabat-sahabat perbezaan pendapat kita dalam parti bukan soal setia kepada presiden saudara-saudari. Dia bukan soal saya Ataupun orang lain mahu atau tidak mahu saudara presiden jadi Perdana Menteri. Soalnya ialah kita mesti mencari jalan untuk menawarkan yang terbaik kepada rakyat. Supaya rakyat yakin kepada kita. Sebab bila rakyat yakin kepada kita, baru presiden boleh jadi Perdana Menteri. Saya rasa lagi. Jadi perbezaan pendapat kita yang banyak perwakilan sebut perpecahan dan sebagainya bukan perpecahan saudara-saudari. Dia soal mencari jalan yang terbaik, memilih pimpinan yang terbaik supaya kita menjadi lebih agresif lepas ini. Supaya kita menjadi lebih kreatif. Supaya kita kembali seperti sebelum ini mendepani suara rakyat dan meyakinkan mereka bahawa saudara Anwar Ibrahim boleh mengubah masa depan mereka selagi Sebab itu saya tahu ramai yang kurang selesa dengan cara saya sebab saya orang korporat kamu tak buat kerja takkan aku bagi bonus kita nak pimpinan yang betul-betul boleh buat kerja, yang ada peranan, yang boleh menzahirkan perancangan parti supaya kita dekat dan dapat meyakinkan rakyat. Karena itu jalan kita kepada kemenangan di Putrajaya. Kita tidak mahu pimpinan atau wakil rakyat yang kehadiran mereka hanya untuk mengikut presiden saya sedari. Kita tak mahu kalau presiden turun berkempen, sepatutnya dia dia pergilah kempen tempat lain yang kamu ikut presiden tu sebab apa? Ini, ini, Ini aku dok tengok video lah sekali-sekala kan. Ini presiden dok turun ni berpeluh rambut pun dah tak macam mana. Malah komen pasal rambut lah sensitif kan. Presiden turun, orang nak bersalam tu susah sebab penuh keliling orang keliling dia Itu yang kita suarakan. Tidak cukup dengan Datuk Sri Anwar Ibrahim Semata-mata berkempen Untuk kita menang secara sendiri Tak boleh Semata-mata kamu jadi ahli majlis pimpinan pusat Kamu ada jawatan Cukup untuk kamu bersuara Kalau kononnya ada orang sentuh presiden Tak boleh Rakyat susah Kamu kena bersuara Najib berleluasa UMNO makin menggila Kamu kena lawan Kita tak mahu pimpinan Yang peranan mereka Hanya melaungkan kesetiaan Kepada parti dan presiden Dan Dan mereka mengasakan itu cukup Untuk menghalalkan yang mereka Tak buat kerja sehari-hari sebab itu saya tengok saya duduk kat belakang saya tengok ucapan penggulungan banyak yang bimbang parti berpecah dan sebagainya mereka tak kenal Anwar Ibrahim dan saya saya tak bimbang saudara-saudari kalau orang kata parti ini berpecah Biarlah dia kata. Amno dia duduk tengah tepuk tangan, esok Amno menangis dari sedari. Sebab sepanjang pemilihan-pemilihan kita daripada tahun 2010 lagi, pandangan saya ini adalah kongres dan pemilihan parti yang paling menunjukkan kesepaduan anggota-anggota kita sedara-sedari. Sebab dari segi keputusan pemilihan, dari segi kempen pemilihan, anggota akar umbi secara majoriti dan telah dizahirkan di peringkat MPP, di peringkat AMK, di peringkat wanita, di peringkat pimpinan utama. Mereka menghantar kita beberapa isyarat. Isyarat pertama ialah kita mahu kekuatan yang kita bina atas diri kita sendiri saudara-saudari. Kita tak mau mengemis dengan mana-mana pihak untuk kita menjadikan Anwar Ibrahim calon Perdana Menteri. Tak payah tawa. Kita tetap dengan pendirian kita, saudara Anwar Ibrahim calon Perdana Menteri. Isunya ialah macam mana nak menang pilihan raya. Kita juga tahu bahawa kita perlu menjadi parti yang bertanggungjawab. Kita tak boleh semata-mata untuk mendapatkan kuasa. Kita bersekongkol dengan orang-orang yang memang telah menyusahkan rakyat atau yang menyebabkan luntur idealisme kita. Rakyat tak suka. Dia pilih kita sebab dia yakin dengan landasan kita. Kalau kita lari daripada landasan itu, seperti mana dia pernah pilih kita, dia juga boleh humban kita keluar saudara-saudara. Saudara pun tetap 5 minit lagi sebelum sebelum bunyi noh. Ha. Sila sila sila. Saya sedari saya nak ambil kesempatan dalam kongres ni. Berapa kali boleh jerit macam ni? Kena tunggu tahun depan kan. Saya nak saya nak ambil kesempatan ini untuk bercakap terus dengan saudara presiden supaya disaksikan oleh semua perwakilan dan suruh rakyat Malaysia. Saudara Anwar kenal saya sejak umur saya 17 tahun. Masa saya kahwin dulu, saya tak suka bersanding majlis. Saya memang jemput 20 orang je. Jadi saudara Anwar buat majlis kahwin dekat rumah dia. Anak-anak dia kata, majlis anak dia pun tak macam itu. Saya nak sebut kepada saudara Anwar Ibrahim, saya mungkin lantang, tapi saya bukan Azmin Ali, saudara-saudara. Saudara-saudara, <tik> Saya telah buktikan saya tidak berminat dengan jawatan menteri ataupun jawatan awam. Kalau saudara Anwar ingat tahun lepas Ramadan 2021 lepas lama tak jumpa, saudara Anwar minta nak jumpa, saya pergi jumpa. Saudara Anwar pujuk kalau ada kesempatan di Putrajaya boleh ke tidak tolong pertimbang untuk mendapat tempat saya tak bagi kata ya ataupun tidak kepada tu seringan. Sebab saya memang tidak berminat. Betul ada ya tak? Saya bawa saksi ingat tak? Ha. Semasa pakatan harapan menang dulu 2018. Saya kembali menjadi orang biasa seperti saudara-saudari. Saya tidak pernah mendapat sebarang jawatan. Saya tidak pernah mendapat satu sen. Dan saya tak pernah rasa kesal pasal itu. Itu pilihan saya sebab saya masuk parti ini bukan untuk jawatan. Cuma kalau saya kritik, maksudnya kamu yang memegang jawatan, aku sebagai anggota biasa yang telah sama-sama berjuang, jangan kamu hampakan harapan dan tanggungjawab yang kami letakkan kepada kamu. Saya harap saudara presiden ingat bahawa saya bukan jenis yang manis di bibir tapi tikam di belakang. Saya tak pernah berjanji saudara-saudari masa Datuk Seri Anwar masuk dalam penjara. Saya tak pernah berjanji akan pecahkan tembok penjara untuk bebaskan dia. Depan janji, belakang dia pergi runding, dia nak jadi calon Perdana Menteri saudara-saudari. Saya memang tidak angkat, tidak julang, tidak puji. Kalau saudara-saudari, kalau saudara presiden nak kecil hati, kecil hatilah. Tapi saya harap saya dihakimi dan diadili dengan usaha saya, dengan kerja saya. Dengan konsistensi saya menyebut beberapa perkara. Sebab masa Datuk Seri Anwar berada dalam penjara, kami tunggu tembok tak pecah-pecah lagi. Akhirnya kami terpaksa juga lah keliling satu Malaysia untuk memenangkan saudara-saudari di kursi di seluruh Malaysia. Kerana kita yakin hanya dengan parti menang Pakatan Harapan akan dapat membebaskan Datuk Seri Anwar Ibrahim daripada penjara. Sebab itu ini janji saya kepada parti, perwakilan, pimpinan dan saudara-saudari seluruh yang menonton. Saya akan terus bercakap macam ini. Mulut saya takkan manis sampai bila-bila. Saya tak reti cakap berlapik, saudara-saudari. Sebab saya berpandangan berbeza. Saya berpandangan bahawa ingatan itu sangat penting kepada kita. Apatah lagi kalau kita berada di tempat yang memikul tanggungjawab. Apatah lagi kalau amanah itu adalah untuk kita menjaga rakyat dan negara yang kalau salah tergelincir lagi teruk. Ingatan itu penting. Sebab itu ingatan itu perlu terus diberi sesama kita. Di dalam parti. Ingatan daripada luar parti. Sebab kalau kita tidak diingatkan dan kita tidak mendengar ingatan demi ingatan, ingatan terakhir yang akan datang kepada sebuah parti politik, ialah dijahannamkan rakyat di pilihan raya, saudara-saudari. Sebab itu saya harap, supaya kita bermula daripada hari ini, kembali ke kawasan masing-masing. Saya -masing. sedari pujuk saya untuk kembali ke dalam politik. Lama saya nak fikir kalau tidak kerana Johor kalah memang saya tak akan kembali. Tapi kami yang selalu berkempen di Johor boleh ingat keringat yang lama satu dekad untuk membina kekuatan di Johor hanya dalam satu pilihan raya kecil kita hampir hilang segala-galanya. Saya dah tunaikan permintaan sedari-sedari. Saya sudah kembali untuk membantu bersama-sama sedari-sedari. <tuk> sedari-sedari juga terima kasih telah tunaikan permintaan sedari-sedari bagi amanah kepada saya untuk menjadi timbalan presiden. Sebab itu sekarang daripada saat ini kita tak banyak masa. Kita ada beberapa tanggungjawab dan tugas berat yang kita kena buat dalam tempoh 4-5 bulan akan datang. Pertama, kita kena sanggah amno saudara-saudari. Jangan bagi dia bermaja jelela. Kita tak boleh biarkan Najib syok sendiri meracung rakyat macam itu. Korang tak bosan ke? Kita dah jatuhkan dia sampai dia jadi pesalah dan bakal banduan. Kalau kita tak terus sanggah dia, dia rasa dia masih lagi pembesar negara. Sebab itu, bermula hari ini, tugas pertama semua kita akan balik dan akan terus sanggah Najib sehingga kita hantar dia terus ke penjara saudara-saudari. Hari Selasa. Ni hari Selasa ni, dah hari Ahad, esok Isnin, lusa Selasa. Hari Selasa saya minta pimpinan di semua peringkat Kita sama-sama membuat laporan polis besar-besaran terhadap Najib di seluruh negara Tak boleh biarkan dia ikut suka main isu perkauman, Ikut suka dia racun rakyat Enough is enough dan itu mesti bermula daripada kita Laporan polis hari Selasa ini terhadap Najib di seluruh negara InsyaAllah dan setiap kali Najib berbohong lepas ini saudara-saudari, jangan duduk diam. Kita akan buat laporan polis demi laporan polis demi laporan polis. Sebab saya tahu Najib seorang yang penakut. Dia sembang kencang sebab orang tak lawan dia. Dia rasa dia bebas sekarang. Bila kita mula pastikan setiap daripada pembohongan dia, propaganda dia kita akan lawan, Najib lepas ini akan jawab macam yang sama dia jawab di mahkamah. Semua dia tak tahu saya Perkara kedua, perkara kedua tanggungjawab besar kita kita kena memperkemaskan persiapan pilihan raya umum secepat mungkin dan memperkuatkan jentera parti daripada sekarang saya sendiri. Kita tak ada masa yang panjang kalau pilihan raya 3-4 bulan daripada sekarang masanya cukup pendek. Banyak yang kita kena buat. Saya akan mula turun ke kawasan-kawasan parlimen tumpuan sedara-sedari bermula daripada minggu pertama Ogos. Saya minta supaya selepas ini pimpinan MPP sama-sama turun ke negeri ke cabang dalam masa 2-3 minggu daripada sekarang untuk berjumpa jentera, Perbetulkan jantera, anda telah dipilih. Sekarang masa untuk melaksanakan tanggungjawab. Dan tanggungjawab paling penting ialah membela maruah parti dalam pilihan raya, saudara-saudari. Okey, baik. InsyaAllah saya akan kerja kuat. Cuma saya minta, jangan tepuk saja. Aku berlari kat depan, orang tepuk kat belakang. Jadi sebab itu saya nak ambil peluang ini untuk saya ajak semua saudara-saudari yang hadir kalau saudara-saudari berkoba-koba untuk tumpu kepada kerja pilihan raya sama-sama kita usahakan saya minta saudara-saudari bangun sekarang Saya meminta kalau saudara-saudari bersetuju, saya nak minta terus dengan Presiden dan pimpinan pada hari ini, supaya diberikan mandat untuk saya bersama-sama dengan saudara-saudari memimpin persiapan pilihan raya umum akan datang. Boleh ke tidak? <Syukur> Duduklah lepas ni nak buat kerja. Perkara ketiga yang terakhir yang kita kena buat dalam tempoh satu bulan daripada sekarang supaya momentum ini kita teruskan. InsyaAllah dalam mesyuarat MPP yang pertama, saya sendiri akan mengusulkan supaya kita menubuhkan kooperasi keadilan dan didaftarkan secepat mungkin. Kooperasi bukan soal untuk menjaga kebajikan anggota semata-mata, tapi kita nak tunjukkan dan buktikan kepada rakyat bahawa agenda ekonomi kita berbeza. Agenda ekonomi kita bukan yang berpusatkan kepada projek kroni besar. Kita nak memperkayakan anggota di bawah. Kita nak mencambahkan dan menjanakan ekonomi rakyat dengan memperkasakan supaya melalui koperasi. Kita boleh buktikan, boleh kalau kita tak jadi kerajaan pun, kita boleh mewujudkan peluang pekerjaan sedara-sedari kepada orang ramai dan kepada anggota-anggota. Akhir sekali, terima kasih. Datuk Mat Kasim, loceng tak bunyi-bunyi lagi. Terima kasih. Sengaja tak bunyi. Last ni ya. Saya nak tutup begini. Kita semua bermula daripada rakyat. Tanpa parti ini kita tidak ada siapa-siapa pun. Kita bukan apa-apa pun. Yang pernah jadi menteri besar, sebab tu saya selalu ingatkan Amin. Dulu dia naik Exora saja mana? Masa saya duduk berkempen dengan dia, pergi cari lembu semua dulu kau jumpa tepi jalan kau orang ingat dia tokai lembu bukan ingat kau kai rakyat kita tidak ada apa-apa sebelum kita ada dalam parti ini kita ada dalam parti ini pun bila parti ini naik parti ini tidak ada apa-apa kalau tidak kerana rakyat kita datang daripada rakyat kita perlu kembali kepada rakyat saudara-saudari kita kena terima bahawa masalah rakyat adalah masalah kita. Masalah kita adalah masalah kita. Sebab itu akhir sekali, saya berdoa supaya kita kekal dengan denyut nadi rakyat sampai ke sudah. Jangan sesekali kita, selepas kita menjadi parti yang terbesar, selepas kita menjadi pembesar, selepas kita ada jawatan, kita menjadi feudal dan menjadi seperti bangsawan-bangsawan yang kita pernah lawan sebelum ini. Saya doa itu masalah penyakit itu tidak sampai ke PKR keadilan sampai bila-bila. Sebab itu, kita kembali dengan azam baru balik ke kawasan masing-masing. Akhir sekali, saya nak jemput terakhir bangun ini supaya kita nak laung reformasi sama-sama. Cuma, ada sedikit perbezaan. Kita selalu jerit reformasi, reformasi, reformasi. 20 tahun reformasi. Yang baru-baru ni pun tak faham pun datang apa korang jerit reformasi ni. Kali ini, bila sedara-sedari jerit reformasi, saya nak kita laung supaya hati nurani kita terkesan. Supaya kita ingat kenapa kita berada di dalam parti ini, apa itu makna reformasi, Kenapa kita mesti kekal dengan budaya jiwa merdeka kita? Kenapa reformasi itu penting? Kerana kita faham power corrupt, absolute power corrupt absolutely Sebab itu kita perlukan reformasi, kita perlukan ingatan, kita perlukan jalan ke depan supaya kita sentiasa bersama-sama dengan denyut nadi rakyat. Jadi akhir sekali Jom kita jerit reformasi ramai-ramai. Reformasi! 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 Sekian sesi Nandri Vanakam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.